Alang-alang kat Dubai, kenalah usha bangunan tertinggi di dunia iaitu Burj Khalifa. Iran antara negara yang aku agak curious juga nak tahu. Ini sebab aku telah dibesarkan dengan persepsi untuk menjauhi daripada ajaran Syiah. Assalamualaikum, welcome back to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-9 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah singgah ke Dubai dan masuk ke Iran. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Asalnya aku nak overland masuk ke Pakistan tapi tidak berjayalah sebab aku tak boleh dapat visa Pakistan di India. Dan plan alternatifnya aku nak ikut jalan laut daripada Mumbai, tetapi problemnya masa tu bukan musim ferry. So inilah antara masa ni dalam trip aku ni, aku telah naik kapal terbang di mana aku telah singgah ke Dubai. Dekat Dubai ni agak mahal jugalah sebagai traveller backpacker, tapi Alhamdulillah aku dapat stay dekat rumah kawan tu Saiful, geologis yang bekerja di Petronas masa tu. Alang-alang kat Dubai, kenalah usha bangunan tertinggi di dunia iaitu Burj Khalifa, di mana ketinggiannya ialah 829.8 meter. Kalau korang pergi time sunset memang ada fountain show setiap hari. Pada asalnya aku tak suka negara United Arab Emirates ni sebab negara ni boleh dikatakan materialistik, di mana semua bangunan-bangunan adalah baru dan sebab kekayaan diorang. Mungkin juga sebab aku telah travel selama 3 bulan dekat negara-negara yang miskin, so lain lah. Tapi Saiful telah ubahkanlah persepsi aku. Dia kata apa salahnya kalau kita nak cantikkan diri bila kita ada duit. Selain daripada tu, aku telah berjumpa dengan kawan aku Zaril. Dia ni duduk kat UAE lah dan dia telah berkahwin dengan orang Malaysia. So dia telah bawa aku ke sebelah pantai timur UAE, berdekatan dengan border Oman yang di bahagian utara. Zaril ni ialah free diver instructor dekat UAE ni, dan dari pantai kita orang telah swimming dan juga free diving ke Diba Rock, lebih kurang 700 meter jauhnya. Let's go man. Almost there. So Zaril telah ajar aku free diving dan juga kita orang tengok ikan-ikan kat dalam laut. MashaAllah, congratulations bro. That was 5 meters. How was it? Breathtaking. So on the way back swimming daripada Diba Rock ke pantai, kita orang telah lalui pengalaman yang agak mengerikan jugalah. Pada asalnya kita nampaklah 1-2 binatang pink ni dekat bawah kita orang, dan Zaril pun mula suruh tukar arah. Bila kita orang cuba tukar arah sana sini, tiba-tiba ada banyak rupa-rupanya jellyfish. Dan Zaril signal aku supaya bergerak dengan cepat sebelum lagi banyak datang. Dan aku tak fit dan agak pancit jugalah, sehinggalah aku dapat rasa setiap pergerakan aku kena sengatan jellyfish ni. Kita orang gelabah dan panik lah. Tiba-tiba Alhamdulillah kita orang ada nampak boat lah, dan kita orang panggil lah boat tu. Dan boat tu telah selamatkan kita orang. Rupa boat tu milik kepada salah seorang sheikh di Emirati, dan driver dia tengah on the way pick up sheikh itulah. Kalau boat ni tak ada, aku tak tahulah apa akan jadi. بس هني حبيبي شكرا. Malam tu Zaril telah bawa aku jalan-jalan dekat tempat dia, iaitu di Sharjah. Aku juga ada usaha nak pergi naik feri ke Bandar Abbas, Iran. Tetapi ia perlukan visa, di mana prosesnya agak leceh dan lama, dan aku perlu extend lah stay aku dekat Dubai ni. So dekat Dubai ni memang aku banyak lepak dengan Saiful dan lepak dengan kawan-kawan Malaysia dia lah, di mana kita main futsal, lepak makan, tengok bola dan macam-macam lagi lah. So hampir 2 minggu aku decide untuk ambil flight lah masuk ke Shiraz, Iran. Untuk orang Malaysia, kita orang dapat visa on arrival selama 15 hari. Tapi syarat visa on arrival ni hanya boleh masuk melalui airport. Dan bila aku sampai airport, aku telah jumpa traveller daripada Jepun, Takeshi, di mana dia telah travel dunia dah masuk 2 tahun jugalah. Kita orang explore lah bandar Shiraz. Iran antara negara yang aku agak curious juga nak tahu. Ini sebab aku telah dibesarkan dengan persepsi untuk menjauhi daripada ajaran Syiah. Seramai 10 hingga 15% Muslim di dunia ni ikut ajaran Syiah. So aku telah pergi ke Shah Cheragh. Dekat sini ada masjid dan ada mausoleum yang besar lah. 90% daripada Iran dan sebahagian besar penduduk Iraq adalah golongan mazhab Syiah 12 imam.
So 12 imam ni ataupun the 12ers, diorang percaya yang Allah telah melantik 12 orang pemimpin sebagai pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan imam pertama yang mereka percaya ialah Ali bin Abi Talib, dan selepas tu imam kedua anak dia Hasan bin Ali, dan imam ketiga ialah Husain bin Ali, dan yang keempat sehingga ke-12 adalah keturunan mereka. Dan imam ke-12 dipercayai sebagai Imam Mahdi yang telah lahir pada tahun 868 dan masih hidup lagi sampai sekarang tetapi dalam persembunyian. Katanya dia akan muncullah bila berlakunya akhir zaman. So dekat Iran ni memang ada banyak mausoleum yang biasanya sebahagian daripada masjid. Dan dekat mausoleum ni ada kubur imam mereka ataupun adik-beradik ataupun keturunan diorang, dan juga orang alim Syiah lah. Syah sejarah, dekat sini ada mausoleum yang besar lah, iaitu kepunyaan dua adik-beradik yang anak kepada Musa Al-Khadim, imam ke-7, dan juga adik-beradik kepada Ali Ar-Rida, imam yang ke-8. But now they are repairing. You can see. Dan aku juga telah pergi ke Atik Jami' Masjid, antara masjid yang terlama lah sejak abad ke-9. Bagi aku, antara Islamic architecture yang cantik terdapat di Iran. Islamic architecture-nya terdiri daripada Khorasani style, Razi style, Azari style dan juga Isfahani style. Dan aku telah pergi ke Imam Zadeh Ye Ali Ibn Hamzah. Dan dekat Shiraz ni, korang kena pergilah dekat Nasir Al-Mulk Masjid, atau dikenali sebagai Pink Mosque, sebab dia guna banyak tiles warna pink dekat dalam interior, dan boleh nampaklah warna-warni dekat dalam masjid ni. Time paling sesuai untuk pergi ke Pink Mosque ni time pagi ataupun petang. Korang boleh nampaklah cahaya-cahaya daripada tiles ni. Suka dia. Mama. Aku juga telah ikut Takeshi pergi ke Persepolis, iaitu dalam 2-3 jam jauh lah daripada Shiraz. Persepolis ni dia UNESCO World Heritage dan dia merupakan ancient ruins di mana diorang kata ialah City of the Persians. So how do you feel? How do you feel? It's so nice. I'm kind of belong to the one history. This is the Persepolis, one of the most exciting and historical place. Persepolis ni adalah kota istiadat Empire Achaemenid yang wujud pada 550 BC sehinggalah 330 BC. Dan katanya orang Asian Persia ni asalnya daripada Eropah. Alright guys, sampai sini sahajalah video aku untuk hari ni. Episod selepas ni aku akan ceritalah yang aku telah explore lagi kat dalam Iran ni, di mana aku telah pergi Esfahan, Tehran dan juga Tabriz. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.